بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد الحمد لله ستنجي tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa selawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikasihi seluruh barisan kepimpinan masjid Abidin Imam Bilal guru-guru asatizah As alim ulama muslimin muslimah yang dikasihi Allah termasuklah pelancong-pelancong yang singgah ke Masjid Abidin Muslimin muslimat kita semakin menghampiri 12 Rabiul Awal jadi malam ni kita stop sekejap uh, kitab kita. Kita nak masuk 12 Rabiul Awal ni jadi kita kena panah injeng. Malam ni kita nak bincang bukan hari lahirnya Rasulullah, melainkan hari wafatnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada tanggal 12 Rabiul Awal. Sebab kita nak latih diri kita ni rasa rindu kepada Rasulullah. Kita nak pujuk hati ni supaya mari perasaan teringat. Mari perasaan rindu kepada junjungan besar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah selama tempoh 23 tahun. Dalam hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah dia cakap dekat anak-anak dia. Wahai Zainab, wahai Fatimah, wahai Ummu wahai Ruqayyah, meh ikut ayah gi jalan. Ikut ayah gi melancung sekali-sekala. Tidak pernah dalam hidup Rasulullah. Tu apa bayangkan. Kita ni ada gak masa nak pergi berehat-rehat sekejap. Bila dah penceng ni Pergi berjalan kat rumah anak Duduk jauh dekat Johor Duduk jauh dekat Perak dan sebagainya Pergi healing-healing orang panggil Adapun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sepenuhnya Kehidupan dia Dia korbankan untuk umat dia Sampai ke akhir hayat dia Orang yang seperti inilah Seorang manusia yang sangat perlu kita hargai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat di usia 63. Dan wafat pada tahun ke-11 Hijrah. Lalu bagaimana kisahnya bermula awal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunjukkan tanda-tanda hari wafat beliau. Pada tahun ke-10 Hijrah. Tahun ke-10 Hijrah ni tuan-tuan Islam sudah merebak ke seluruh semenanjung tanah Arab. Bila kita sebut semenanjung tanah Arab ni, bermakna kalau hari ini kita kenal dengan nama Arab Saudi. Hari ini kita kenal dengan nama Yaman, dengan nama Oman, dengan nama Bahrain, dengan nama Dubai, Emiriah Arab Bersatu. Itu kiranya keseluruhan semenanjung tanah Arab. Tak termasuk waktu waktu tu tak termasuk lagi Palestin, Jordan, Lebanon. Muslimin muslimah. Bila mana bulan Zulhijjah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun maklumkan kepada para sahabat bahawa beliau nak tunaikan haji buat pertama kali dan itulah buat kali yang terakhir Rasulullah tunaikan haji. Bila mana orang-orang Arab yang sudah masuk Islam dengar Rasulullah nak tunaikan haji, Memang menjadi adat kepada orang Arab ni Mereka akan tunai haji sama nak-nak tahu Amalan yang ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim AS Namun pada waktu itu lain Lain pasal mereka sudah mengandung Islam Selama ni dah jadi adat tradisi Lalu berduyung duyunglah umat Islam Ada yang menuju ke Madinah Nak bertolak dengan Rasulullah Ada langsung yang dekat dengan Mekah Menuju ke Mekah Lalu pada hari itu berhimpunlah umat Islam jumlahnya sangatlah ramai dibanding peristiwa-peristiwa yang pernah ada di tanah Arab ulama' kata jumlah yang mereka berhimpun untuk tunaikan haji antara 120,000 sehingga 140,000 paling ramai penuh rekod ketika pengepungan kota Madinah yang dipanggil Perang Ahzab masa tu jumlah tentera mari kepung 10 ribu orang itu pun nafah umat Islam dah sesak tengok ramainya orang satu lagi yang pernah ramai ketika pembukaan kota Mekah gabungan-gabungan kabilah bersama dengan Rasulullah nak mengepung Mekah tetapi kali ini jauh lebih ramai dibanding mana-mana peristiwa kerana apa? tak mbuhnya lepas peluang nak tunaikan haji dengan Rasulullah lalu para sahabat yang ikut buat haji dengan Rasulullah melihat baik-baik setiap langkah setiap perbuatan yang dilakukan oleh Rasulullah ibadah-ibadah haji sehinggalah sampai saatnya mereka berhimpun di Arafah lalu di Arafah inilah Baginda pun naik di atas sebuah bukit yang kita kenal hari ini Jabal Rahmah Naik atas bukit Apa ucapan mukaddimah Rasulullah Isma'u qawli Kata Rasulullah Hei dengar baik-baik Apa yang aku nak cakapkan ini ha, Kan lain mukaddimah tu Mukaddimah nak terik perhatian jumlah ratus ribu ni dan rakyat pentingnya apa yang Rasulullah nak sampaikan pada hari itu apa kata Rasulullah boleh jadi kita sudah tidak bertemu lagi untuk tahun yang akan datang dengar macam tu setok dah sekejap cakap pasal tak akan jumpa dah tahun depan lalu baginda meneruskan ucapannya dan ucapan inilah yang kita panggil khutbah hujjatul wada' khutbah haji perpisahan baginda pun berpesan yang suami tunaikanlah hak isteri hak isteri tunaikanlah hak suami aku istiharkan riba itu haram dan baginda memberi satu pesanan yang penting taraktu fikum amrayn Lan tadillu ma antamasaktum bihima kitabullah wa sunnati rasuli. Aku beri wasiat pada kamu selagi mana kamu berpegang kepada kedua-duanya kamu tidak akan sesat. Berpeganglah kamu dengan al-Quran dan juga sunnah peninggalan aku. Panjang sebenarnya ucapan ini. Lalu bila selesai baginda beri ucapan, tiba-tiba tuan-tuan Jibril datang. Jibril ini para sahabat tak nampak Tetapi para sahabat boleh tahu Macam mana keadaan Rasulullah Bila Jibril sampaikan wahyu Lalu Selesai Jibril sampaikan wahyu Dibacakanlah kehadapan umat Islam Jumlah ratus ribu pada hari itu Dan inilah ulama kata Merupakan ayat Al-Quran yang terakhir Yang diturunkan kepada umat Islam apa bunyi ayat ini? A'udzubillahi minasyaitanir Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaykum ni'mati wa raditu lakum wa raditu lakumul Islam madina. Hari ini telah aku sempurnakan agama ini bagi kamu. Telah aku cukupkan nikmat-nikmat aku ke atas kamu. Dan telah aku reda Islam ini menjadi agama kamu Para sahabat Bila mana mendengar firman Allah yang baru dibacakan oleh baginda Rasulullah Alangkah gembiranya para sahabat Seolah-olah satu perisytiharan daripada Allah Setelah perjuangan panjang mereka berjuang bertahan di Mekah Diseksa ada yang dibunuh kena tinggalkan kampung berhijrah ke Habsyah berhijrah ke Madinah tak cukup berhijrah ke Madinah orang-orang mari serang pula Madinah perang Badar perang Uhud perang Ahzab perang Khaibar macam-macam perang lalu hari itu Allah istiharkan Islam sudah sempurna lalu para sahabat pun bergembiralah di saat pada sahabat sedang bergembira bertasbih dan bertahmid ini Tiba-tiba ada satu, satu susuk tubuh sahabat yang menangis teresak-esak. Orang pun pelik tengok dia. Di saat orang sedang bergembira, dia pula mari sedih. Siapakah orang ini, tuan-tuan? Dialah kawan karib Rasulullah Abu Bakar As-Siddiq. Ditanya pada Abu Bakar, kenapa ni sedang orang lain bergembira kamu pula bersedih jawab Abu Bakar kalau Islam ini sudah sempurna maka sudah selesailah tugas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kalau sudah selesai tugas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka sudah pastilah tidak lama lagi baginda Rasulullah akan meninggalkan kita semua yang tadinya mereka bergembira bertukar suasananya menjadi sedih dan pilu kerana bimbang kalau betul-betul baginda Rasulullah akan meninggalkan mereka buat selama-lamanya bulan Zulhijjah tahun ke-10 bertukarlah tahun menjadi tahun yang ke-11 hijrah bulan Muharram bulan pertama Masuklah bulan Safar Bulan yang kedua Baginda wafat Bulan Rabi'u awal Bulan yang ketiga Lalu pada bulan Safar Baginda Rasulullah tidak banyak Pergi melakukan Perjalanan-perjalanan yang jauh Tak pergi dah Ikut pasukan-pasukan tentera Pergi berjihad Melainkan baginda Rasulullah sempat Melepaskan satu pasukan ia dipimpin oleh Usamah bin Zaid anak angkat kepada anak anak kepada anak angkat Rasulullah Zaid bin Harisah yang pada waktu itu bagi berperang dengan pasukan Rom tetapi Rasulullah dah tak sertai dah kerana tubuh Rasulullah dah mula jadi lemah dan bulan Safar menjadi bulan yang mana baginda banyak pergi berziarah ke makam-makam kubur-kubur para sahabat bagi pergi ke makam syuhada di makam syuhada adanya sahabat-sahabat beliau yang berjuang bermati-matian ketika berlakunya perang Uhud dikuburkan juga mereka di medan Uhud hari ini orang pergi ziarah kita panggil makam syuhada tuan-tuan bila mana Rasulullah pergi tengok sahabat-sahabat dia baginda ulang sokmo setiap kali dia pergi ziarah bahawa sudah sampai saatnya beliau akan menyusul pada sahabat duduk di alam barzah ulang sokmo lalu sehinggalah baginda berulang alik berulang alik dan juga pergi ziarah ke makam kubur bakir kubur bakir ini di belakang masjid nabawi dan di sanalah dikuburkan isteri-isteri beliau termasuklah Aisyah radhiyallahu anha termasuklah menantu beliau dan salah seorang khulafah Urashidun Uthman bin Affan dan lain-lain kibarus sahabah lalu tuan-tuan bila mana satu hari pada tanggal 29 Safar pada tanggal itulah balik dia daripada kubur Baqid dalam perjalanan nak balik nak menuju ke rumah dia di samping Masjid Nabawi tiba-tiba badan Rasulullah menggigil Tiba-tiba badan Rasulullah menjadi panas yang teramat panas. Di saat itu sahabat jamah serban yang ada di kepala Rasulullah panasnya badan sampai terasa panasnya pada serban yang ada di kepala Rasulullah. Keadaan yang sangat panas. Lalu tuan-tuan bermula pada hari itulah baginda Rasulullah banyak berehat dalam rumah. Tak banyak dah buat aktiviti-aktiviti di luar. Dan para sahabat faham Bahawa baginda Rasulullah Perlukan rehat yang banyak Jadi para sahabat pun tak kacau lah Lalu Sehinggalah menjelangnya Tarikh-tarikh sebelum wafatnya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Bergantilah hari Daripada 29 safar Menjelanglah Tujuh hari sebelum Wafatnya baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam pada hari yang ketujuh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba dia pergi rumah ke rumah, rumah ke rumah, rumah ke rumah, isteri-isteri beliau. Apa yang baginda sembang dengan isteri-isterinya? Baginda tanya, "Esok giliran siapa? Esok giliran siapa?" Jadi baginda tanya, "Giliran siapa ni besok ni?" Para-para isteri ni pun fahamlah yang mana sebenarnya baginda Rasulullah teringin nak pergi berehat di rumah Aisyah radhiyallahu an. Mana rumah Aisyah dikuburkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga ke hari ini. Lalu muslimin muslimat isteri-isteri pun izinkan duduklah mereka di rumah Aisyah radhiyallahu an. Duduklah Rasulullah di rumah Aisyah. Dan Aisyah mengisahkan dia kata aku beruntung sangat Beruntung pasal apa? Rasulullah Dia mati Dalam rumah aku Mati pada hari giliranku Memang isteri-isteri lain Beri giliran gelir, dia Tapi Rasulullah betul-betul mati hari giliran dia Mati Atas ribaan aku Mati di saat air liurku Bercampur dengan air liur Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Kenapa bercampur? Kita akan bahaskan sekejap lagi. Lalu berikutnya, bila mana menjelang hari yang kelima sebelum wafat Rasulullah, tiba-tiba Rasulullah naik atas mimbar. Bila naik atas mimbar bukan hari Jumaat ni tuan-tuan. Para sahabat pun merasakan ini sudah pasti ada berita penting yang nak disampaikan oleh baginda Rasulullah. Lalu para sahabat mendengar dengan dengan tekun pesan Rasulullah macam ini. Kata Rasulullah Sesungguhnya Allah mencelakakan orang-orang Yahudi dan Nasara kerana mereka menjadikan nabi-nabi mereka sebagai sembahan. Jangan pula nanti aku mati tiba-tiba cakap macam tu. Jangan nanti pula aku mati kamu jadikan aku sebagai sembahan degung dalam hati para sahabat bapanya cakap pasal mati bapanya sebut pasal mati sedangkan itulah berita yang sangat tidak sangat tidak ingin didengar oleh para sahabat menjelanglah hari yang keempat sebelum wafat Rasulullah hari yang keempat ini hari jumaat pada hari jumaat ketika rasulullah mengimamkan solat maghrib pada solat maghrib itulah padahal belang-belang sakit tuan-tuan belang-belang sakit baginda baca surah al-mursalat panjang surah dia lalu selepas selesai solat maghrib ibaratnya tuan-tuan di sini tempat solat rasulullah di sana ruang bilik rasulullah seperti kita tengok hari inilah di Raudah ada mimbar. Di hadapan mimbar tu tempat salat Rasulullah, tepi itu makam Rasulullah. Lalu lepas sembahyang baginda pun pergilah berehat. Masuklah waktu Isya. Bila masuk waktu Isya, Rasulullah tanya Aisyah. Orang mayang dok lagi wahai Aisyah. Aisyah pun koyak. "Wahai Rasulullah, semuanya sedang menunggu kamu. Mereka belum solat lagi." Lalu baginda pun bangun daripada rehat dia. Beliau cuba berdiri. Dan di saat beliau mencuba untuk melangkah untuk menunaikan salat fardu berjemaah. Tiba-tiba tuan-tuan. Kaki Rasulullah menjadi lemah dan lain. Tiba-tiba baginda jatuh rebah. Dan bukan hanya sekadar jatuh. Bahkan Rasulullah tiba-tiba koma. Pengsang saat itu. Namun Walaupun Rasulullah koma Pada sahabat tidak meneruskan sembahyang Kerana tidak pernah lagi mereka gagal Salat berjemaah dengan Rasulullah Boleh jadi baginda akan sedar semula Dan akan mengimamkan mereka Lalu baginda Rasulullah pun sedar balik Dia tanya pula Aisyah Orang mayang dok lagi Aisyah pun berjawab Belum wahai Rasulullah Semuanya sedang menunggu kamu Lalu baginda pun cuba bangun gagahkan diri dia. Dan buat kali yang keduanya. Kaki Rasulullah tiba-tiba jadi lemah. Dan buat kali keduanya baginda jatuh pula. Dan kali kedua juga baginda pun koma. Tidak sedarkan diri. Namun tetap juga para sahabat ni tak sembah ya. Menunggu dengan sabar. Takut Rasulullah sedar semula. Dan baginda betul sedar buat kali yang ketiga. Tanya Aisyah mayang dok lagi dok lagi tengah tunggu kamu belaka wahai Rasulullah. Baginda cuba bangun kali yang ketiga. Dan kali yang ketiganya juga tiba-tiba baginda jatuh dan pensang kembali. Muslimin muslimat yang dikasihi Allah. Ini adalah kisah gambaran nabi kita. Junjungan besar baginda Rasulullah yang telah mempamerkan yang telah menunjukkan satu contoh tauladan yang sangat luar biasa. Orang sakit tuan-tuan. Orang sakit orang yang dalam keadaan lemah, orang baru je koma, baru je lepas pengsa Bersungguh-sungguhnya juga Rasulullah nak mengimamkan pada sahabat. Naknya berjemaah dengan kawan-kawan dia. Namun apa daya? Tubuh dia dah jadi teramat-amat lemah. Dan barulah kemudian Baginda pun minta Kawan karib dia Menjadi imam Abu Bakar As-Siddiq Tetapi Bila mana Abu Bakar jadi imam Aisyah pujuk Rasulullah Janganlah suruh ayah aku jadi imam Sebab Setiap kali Abu Bakar jadi imam Lebih banyak dia menangis Dibanding dia membaca ayat-ayat Al-Quran Mungkin Abu Bakar mengenangkan kenangan-kenangan dia sepanjang bersama kawan karib dia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjuang bersama-sama dengan Rasulullah. Bahu membahu senantiasa berada di samping Rasulullah di saat baginda sedang susah. Muslimin, muslimat menjelang besok hari yang ketiga sebelum wafat. Di saat Abu Bakar menjadi imam. Waktu itu salat Zuhur tengah-tengah jadi imam ni tiba-tiba baginda tubik daripada rumah dia dia bukan tubik berjalan tetapi dipapah oleh dua orang sepupunya Fadl bin Abbas dan juga Ali karramallahu wajh walaupun tengok nabi kita belang-belang dia sakit walaupun dalam keadaan dia tak ada kudrah dia nak juga mari keluar sembahyang berjemaah dengan orang lain bukan orang lain mereka adalah sahabat-sahabat kawan-kawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mana dipapah Rasulullah pun minta didudukkan di samping di belakang Abu Bakar As-Siddiq. Tetapi tuan puan, mana mungkin Abu Bakar mengimamkan seorang Rasul? Abu Bakar tak gamak dia duduk di depan Rasulullah mengimamkan seorang nabi. Lalu bila mana Rasulullah duduk di samping dia Dia cuba menggerak gesek Gerak kaki nak pergi ke belakang Rasulullah Baginda pun buat isyarat tangan Minta teruskan sembahyang Lalu bila mana baginda Angkat takbir Bermulalah sembahyang Rasulullah Tetap Abu Bakar tak gamak Nak mengimamkan Rasulullah Lalu Abu Bakar pun gesek sikit duduk di belakang tepi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun bila mana Rasulullah bertukar rukun dalam kadang suaranya tidak jelas, Abu Bakar lah yang kemudian melantungkan Allahu akbar, Allahu akbar. Dan perbuatan ini kekal sampai hari ini di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi mana-mana tak bila jadi imam. Selimi muslim. Lepas pada itu, Itulah solat jemaah yang terakhir Rasulullah sepanjang tiga hari sebelum wafatnya Rasulullah meninggalkan umat Islam. Menjelanglah hari wafat Rasulullah 12 Rabiul Awal. Tuan-tuan dalam pikiran para sahabat ni Rasulullah bila-bila masa akan tinggalkan mereka. Oleh yang demikian bila mana ada waktu lapang Mereka akan penuh ruang Masjid Nabawi Mereka akan bergerak Menunggu berita-berita Daripada Rasulullah Daripada anak beranak Rasulullah Namun pada hari itu Tuan-tuan hari Isnin Sedang mereka solat berjemaah Solat subuh Pada waktu itu Abu Bakar jadi imam Dan kisah ini Diriwayatkan oleh pembantu Rasulullah Anas bin Malik radhiyallahu anhu Ketika mereka sedang solat Tuan-tuan bayangkan di sini ruang solat Di situ soh di belakang imam Tiba-tiba di samping sebelah kiri mereka Tiba-tiba ada seseorang menyelak langsir rumah Rasulullah Masing-masing pun badi keling lah Takut-takut Rasulullah tu big nak sembah Namun tuan-tuan pada waktu itu Rasulullah hanya waktu big muka dia Di waktu big muka dia je, jolok muka dia Namun bukan sekadar tunjuk muka melainkan baginda Rasulullah dengan secara tiba-tiba mengukirkan senyuman kepada para sahabat Anas bin Malik kata bila bagina, bila mana baginda pada waktu itu tersenyum lebar kami ni seolah-olah nak hentikan sembahyang sebab apa tuan-tuan nak berhenti sembahyang sebabnya dalam fikiran para sahabat ni baginda sakit Lalu bila mananya baginda buat tubik senyumang yang lebar di wajah dia. Allahu akbar. Dalam fikiran ni, sihat dah nabi kita. Sihat dah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak berhenti, nak peluk, nak cium Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat kami hampir-hampir nak berhenti kata Anas, baginda buat isyarat tangan jangan berhenti. Teruskan sembahyang. Lalu para sahabat dalam fikiran Allah gembiranya Rasulullah dah sihat dah Bahkan selesai solat subuh Bila mana Tuan, -tuan Ali Menantu Rasulullah Sepupu Rasulullah Tubik daripada rumah Rasulullah Orang pun derah-derah tanya Ali Hei Ali Rasulullah sihat dah ke? Ali pun jawab Alhamdulillah Sihat dah Tuan-tuan macam tu juga lah kalau tuan-tuan pergi ziarah kawan-kawan dekat hospital. Pergi ziarah Pak Mat, baru sudah kena, baru, baru tubik bilik bedah. Baru buat pembedah, kita ni pergi ziarah lah, pergi sembang dekat, dekat wak dia. Allah Pak Mat, nampak segar dah nyembang dengan kita ni. Cakap banyak dah. Dalam fikiran kita jugak, Pak Mat, esok eh, lusa mungkin boleh tubik mu'ah oh daripada wad ni. Kita kot nyembang dengan dia kita pun baliklah ke rumah tadi sembah muka main sedap dengan kita orang pun telefon Pak Mak tak ada itulah yang berlaku kepada Rasulullah dalam fikiran para sahabat, Rasulullah dah kembali sembuh, sihat namun tuan-tuan menjelang waktu doha Rasulullah pun memanggillah isteri-isteri belia Rasulullah beri nasihat pesanan-pesanan lalu kemudian dia panggil anak perempuan dia Fatimah radhiyallahu an. Lalu Fatimah pada waktu itu bila bersembang bercakap dengan Rasulullah, Aisyah mengisahkan. Dia kata, sekejap aku tengok tengok Fatimah tiba-tiba menangis. Sekejap tiba-tiba tengok ketawa. Lalu Aisyah pun tanya Fatimah, "Hei Fatimah, kenapa tadi sekejap kamu menangis, sekejap kamu ketawa?" Kata Fatimah, "Aku royak dekat ayah." Wahai ayah, wahai Rasulullah alangkah sakitnya kamu sekarang jawab Rasulullah ayah tak akan sakit dah lepas ni tuan-tuan bayang kalau mak kita cakap gitu lepas ni mak tak sakit sampai bila-bila dah maknanya mak akan mati tinggalkan kita lalu tuan-tuan menangislah teresok-esok Fatimah dah pasal apa pula kamu tiba-tiba ketawa kata Fatimah Rasulullah gembirakan aku Kata Rasulullah bila, bila, mana nanti beliau mati Orang yang pertama daripada kalangan anak-beranak ahli baik Yang akan menyusul aku Adalah kamu wahai Fatimah Lalu ketawalah Fatimah dengan gembira Dialah akan menyusul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu muslimin muslimat dia pun panggil panggil dua orang cucu kesayangan dia. Siapakah? Hasan dan Husin. Bila mana Hasan dan Husin duduk di depan dia. Baginda menyampaikan pesanan yang terakhir. Tuan-tuan, dalam banyak-banyak perkara, hak inilah pesanan yang terakhir diberikan oleh Rasulullah. Apa bunyi pesanan dia? Baginda ulang tiga kali. Apa dia? Jagalah sembahyang. Jagalah sembahyang. Jagalah sembahyang. Dalam banyak-banyak benda Baginda pesan pasal jaga sembahyang Muslimin-Muslimat Pandang diri kita apa yang aku buat sekarang ni? Buat apa sampai lagak ke hari ni aku sembahyang? Siapa yang ajar aku sembahyang ni? Siapa yang didik aku sampai aku jadi macam ini? Tuan, -tuan tak lain tak bukan ini adalah rahmat pemberian daripada Allah. Allah yang maha penyayang. Yang menganugerahkan kita secebis iman. Yang Allah anugerahkan kita kedua orang tua. Orang tua yang mendidik dan membesarkan kita. Orang tua yang mengajarkan kita. Pakaikan kopiah pada kita. Pakaikan kain plekat dan sebagainya pada kita. Ajak kita pergi surau, pergi ke masjid. Untuk menaikan solat. Allahu Akbar. Sinantiasalah tuan-puan mohon ampun kepada Allah buat orang tua masing-masing. Lalu kemudian muslimin muslimah. Selepas selesai bertemu dengan cucu dia. Baginya pun duduklah atas riba Aisyah. Lalu Aisyah duduk belakang duduk atas riba ni. Tiba-tiba datang Abdul Rahman bawa kayu sugi. Aisyah pun tanya, nak bersugi ke wahai Rasulullah. Lalu baginda pun angguk, Aisyah pun ambil di mamah-mamah lalu dia sugi gigi Rasulullah. Barulah lepas tu kata Rasulullah, "Innal mautu sakarat." Allah mati itu sakit kata Rasulullah. Sakit tuan-tuan. Kalau Rasulullah kata mati entah macam mana pula nasib kita. Kemudian baginda pun angkat tangan. مع الذين امتن عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين bersama orang-orang yang Kau beri nikmat di kalangan para siddiqin pada syuhada pada orang-orang salih Allahumma aghfirli ampunkanlah aku Allahumma arhamni rahmatilah aku wa alhiqni birafiqil a'la wa alhiqni birafiqil a'la wa alhiqni birafiqil a'la pertemukanlah aku dengan temang yang tertinggi pertemukanlah aku dengan temang yang tertinggi pertemukanlah aku dengan temang yang tertinggi jatuhlah tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila jatuh mati bila mati itu tuan, -tuan. dalam sangkaan para sahabat ni baginda sihat hari itu baginda sihat tiba-tiba sampai berita tubik daripada rumah Rasulullah baginda mati Allah tuan-tuan baca -tuan, mana suasana pada sahabat, matinya insan yang paling mereka sayang dalam hidup mereka dalam keadaan mereka sedang menangis teresor-esor datang sahabat Umar, tak hayungkan pedang, macam orang tak siuman, siapa kata baginda mati, aku akan pancung dia, baginda sesungguhnya tidak mati hanya sekadar pengsang sebagaimana Nabi Musa Dipensangkan oleh Allah dan kemudian sedar kembali. Tiba-tiba datanglah Abu Bakar As-Siddiq. Sampai Abu Bakar. Tengok umur tengah ngamuk. Abu Bakar tak layak. Bakar masuk dalam rumah Rasulullah. Tubik rumah Rasulullah. Langsung Abu Bakar membacakan ayat Al-Quran. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Tiadalah Muhammad itu sama seperti nabi-nabi yang pernah diutuskan sebelumnya maknanya nabi-nabi yang pernah diutuskan mereka pernah hidup dan akhirnya mereka mati juga bila mana dengar ayat ini terus duduklah Umar akhatap kata Umar seolah-olah aku tidak pernah mendengar ayat ini dibacakan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajmain belum sempurna iman kita ni belaka sehinggalah kamu menganggap aku ini terlebih musayang dibanding musayang pada anak-anak dibanding musayang pada mak pak kamu dibanding kamu sayang pada semua orang terlebih lagi musayang pada aku moga-moga tuan-tuan hadirlah rasa rindu dalam hati kita dan rindu ni tak akan datang kalau bukan kerana cinta. Tuan-tuan, cinta macam mana? Kata-kata orang, tak kenal maka tak cinta. Maka, bila mana tak hadir rindu, sudah pastilah kita belum kenal lagi Rasulullah dengan secara lebih dekat. Oleh yang demikian, sering-seringlah mendengar dan membaca kisah-kisah perjuangan pengorbanan Rasulullah agar datanglah rasa cinta. Daripada cinta, datanglah rasa rindu kepada junjungan besar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga inilah maulid Rasul yang terbaik bagi kita. Sekadar ini sajalah yang baik datang daripada Allah, lemah dan kurang datang daripada diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله, أكبر الله